Seorang tukang jahit orang kurang upaya OKU yang tidak mempunyai kedua-dua tangan mampu menyiapkan sepasang baju Melayu dalam tempoh sehari. Kecacatan dihidapi Rahim Yusof, 51 tahun, sejak kecil lagi tidak menghalangnya untuk menjahit setanding dengan insan normal yang lain. Ketika ditemui di kedainya di Pulau Condong, Rahim yang lebih dikenali sebagai Pok Sumi berkata, pelanggan tetapnya suka menempah baju dengannya kerana dia boleh menyiapkan sepasang baju Melayu dan beberapa jenis baju dalam tempoh yang singkat.